Malam itu, aku pulang lewat dari pejabat. LRT hampir kosong, hanya ada beberapa penumpang yang kelihatan di hujung gerabak. Aku duduk di sudut, jauh dari orang lain, dan cuba melelapkan mata. Tetapi, rasa sunyi itu terasa lain, seperti ada yang memerhati. Suasana begitu dingin, seolah-olah ada kehadiran yang tidak kelihatan sedang menghampiri. Dari sudut mata, aku melihat pantulan di tingkap, sesusuk bayang wanita berdiri di hujung gerabak, berpakaian serba putih lusuh dan berambut panjang yang menutupi wajah. Nafasku tertahan, dan jantungku berdegup semakin laju. Bila aku menoleh untuk melihatnya dengan jelas, tiada siapa di situ. Tetapi bayangan itu kekal dalam pantulan tingkap, hanya memerhati dengan senyap. Perasaan seram seolah-olah mencengkam jiwaku. Malam berikutnya, aku tidak mempedulikan perasaan seram itu kerana rasa penat yang amat setelah balik dari kerja. Tetapi ia merupakan langkah kiri. Kali ini, perasaan tidak enak lebih kuat dan bau busuk seperti darah basi memenuhi udara. Ketika aku melangkah masuk, aku terdengar bisikan halus yang membisik di telinga, "Kenapa kau pulang lambat?" Suara itu dingin, seperti dihembus dari alam lain, membuatkan bulu romaku meremang. Aku menguatkan langkah, cuba mencari tempat duduk di sudut gerabak, tetapi terasa setiap langkahku diperhatikan. Setibanya aku di tempat duduk, bayangan wanita itu muncul sekali lagi di pantulan kaca. Kali ini, lebih dekat dan lebih jelas. Rambutnya yang kusut jatuh menutup sebahagian wajahnya, tetapi matanya, hitam pekat, kosong, tetapi menikam jiwa. Wanita itu perlahan-lahan mendekat, seolah-olah menggelongso di lantai gerabak, tanpa suara, tapi penuh dengan aura kehadiran yang menakutkan. Aku cuba membaca ayat-ayat yang aku ingat, berharap dia akan pergi, namun bisikan itu semakin kuat, seperti semakin dekat di telingaku. "Kenapa kau tak pandang aku?" Bisikan itu kedengaran, kali ini diiringi dengan bau busuk yang semakin menyengat, membuat perutku terasa mual. Sekilas, aku rasa ada sentuhan di pergelangan tangan. Sejuk, keras, dan menggenggam erat, seperti tangan yang sudah lama tidak bernyawa. Aku ingin menarik tangan, tapi genggamannya makin kuat hingga terasa kuku tajam menusuk kulit. Wajah wanita itu kini betul-betul berada di sebelahku. Bibirnya tersenyum sinis dan matanya hanya jarak beberapa inci dari wajahku. Dalam panik, aku bangkit dan berpindah ke gerabak lain, dengan harapan dapat melarikan diri. Namun, suara tawa halus yang menakutkan bergema di segenap ruang, seolah-olah dia mengikut setiap langkahku. Ketika aku sampai di gerabak baru, mataku terpaku pada dinding kaca, ada kesan tapak tangan berdarah yang memanjang ke bawah, meninggalkan bekas merah gelap yang membekukan. Darah itu menitis perlahan-lahan ke lantai, dan setiap titisan darah seperti berdegup selari dengan jantungku yang semakin laju. Akhirnya, aku keluar di stesen terakhir dengan tubuh yang hampir lumpuh ketakutan. Aku menoleh sekali ke arah LRT yang mulai bergerak menjauhi stesen, dan dalam pantulan gerabak, wanita itu berdiri di belakang kaca, matanya tetap tertumpu padaku. Senyumannya menghantui, seolah-olah memberi janji akan datang lagi. Aku tiada pilihan selain pulang menaiki LRT setiap malam. Waktu kerja yang panjang memaksa aku berjimat, dan teksi memang di luar kemampuan. Aku cuba melawan ketakutan setiap kali melangkah masuk ke dalam gerabak, tetapi gangguan yang muncul semakin hari semakin menakutkan. Malam ini, aku sudah tidak tahan lagi. Dalam perjalanan pulang, bayangan wanita itu kembali muncul, kali ini lebih jelas. Bau busuk darah, bisikan halus, dan wajahnya yang suram dengan mata hitam pekat yang kosong, semuanya menghantui pandanganku. Aku cuba membaca ayat-ayat suci untuk melindungi diri, tapi dia tetap mendekat, semakin hampir hingga dapat aku rasa hembusan nafas sejuk menusuk kulit wajahku. Dengan jantung berdegup kencang, aku nekat untuk berhenti menaiki LRT. Malam berikutnya, aku akhirnya memberanikan diri menahan sebuah teksi. Pemandunya memandangku hairan melihat wajahku pucat dan badan berpeluh dingin, namun aku hanya duduk diam, berdoa agar semuanya berakhir di sini. Setiap kali teringat wajah wanita itu, rasa takut itu datang lagi.
menusuk segenap jiwa. Semasa dalam perjalanan, teksi itu berhenti di lampu isyarat merah. Aku menarik nafas dalam-dalam, cuba menenangkan diri. Tapi sesuatu menarik perhatian di luar cermin tingkap. Kelihatan sosok wanita itu sedang berjalan menuju ke arah teksi. Bajunya tetap serba putih dan berlumuran darah, rambutnya masih kusut dan menutupi sebahagian wajahnya. Wajah itu jelas, seolah-olah dia benar-benar ada di situ, bukan hanya sekadar bayangan. Dia semakin dekat, setiap langkahnya membuatkan aku kaku, seolah-olah terpaku pada tempat duduk. Tangan dinginnya menjala perlahan-lahan ke arah tingkap, meninggalkan kesan darah di sepanjang cermin teksi. Aku ingin menjerit, tapi suaraku tersekat di kerongkong. Bau darah yang menusuk, senyuman seramnya yang sinis, dan bisikan yang kini dapat ku dengar dengan jelas. Tak guna lari, aku akan sentiasa ada, di mana-mana. Jantungku seakan berhenti. Aku terus mengalih pandangan, menggigil ketakutan. Apabila aku berpaling semula ke arah tingkap, wanita itu hilang, seolah-olah ditiup angin. Namun kesan tapak tangan berdarah masih jelas, menitis sedikit demi sedikit hingga ke bawah. Pandangan pemandu melalui cermin belakang yang penuh kehairanan memanggilku kembali ke realiti. Malam itu, selepas aku tiba di rumah, tubuhku terasa letih luar biasa. Gangguan dalam LRT, kemudian pertemuan mengerikan dengan wanita berbaju putih dalam teksi, semuanya seolah menyerap segala kekuatan dan keberanianku. Aku berusaha memejamkan mata, berharap akhirnya dapat tidur tenang dalam ruang yang selamat. Namun, perasaan aneh masih menggigit di hati, seolah-olah dia, wanita itu, masih ada di sekeliling. Pukul 3 pagi. Aku terjaga dengan satu perasaan yang menyelinap, dingin dan tidak tenang. Rasa ada seseorang memerhatikanku. Aku menggagahkan diri untuk bangun, namun ketika menoleh ke arah pintu bilik yang sedikit terbuka, aku terpaku. Di sana, berdiri di hadapan pintu, wanita berbaju putih itu. Wajahnya sama-sama terlihat, tapi cukup jelas untuk aku lihat senyum bengis di bibirnya yang koyak, seolah-olah meremehkan setiap usaha aku untuk lari. Bajunya yang berlumuran darah kini lebih merah daripada sebelum ini, dan tangannya yang kurus kering memegang tepi pintu dengan erat. Kukunya tajam dan panjang, seperti cakar makhluk dari neraka. Aku tergamam, mata terkunci pada pintu bilik yang terbuka sedikit demi sedikit. Bunyi geseran halus pintu dengan lantai memenuhi bilik, perlahan tapi cukup untuk buatkan seluruh tubuhku menggigil ketakutan. Di sebalik celahan pintu itu, kelihatan bayangan wanita bergaun putih. Wajahnya kabur, seakan diselubungi kegelapan yang pekat. Dia berdiri seketika, tubuhnya condong ke depan, menghala tepat ke arah aku di atas katil, lalu dia mula merangkak ke dalam bilik. Perlahan-lahan, setiap gerakan badannya seperti menyerap cahaya di sekitarnya, melangkaui batas logik dan kenyataan. Kuku-kuku panjangnya mencakar lantai kayu, menghasilkan bunyi mencakar yang memecah keheningan malam. Bau anyir darah semakin kuat, menusuk hidung hingga aku terpaksa menutup hidung. Cuba bertahan dari muntah, aku tidak mampu bergerak, seolah-olah tubuhku terkunci. Nafasku pendek, tersekat-sekat. Aku menutup mata rapat-rapat, cuba menenangkan diri dan berharap dia hilang. Bunyi cakarannya terhenti. Dalam senyap itu, aku berasa sedikit lega, berfikir mungkin semuanya hanyalah halusinasi. Perlahan-lahan, aku memberanikan diri untuk membuka mata. Namun, ketika kelopak mataku terbuka sedikit, aku tersentak. Wajahnya berada tepat di hadapan mataku, hanya beberapa inci dari mukaku. Matanya kosong, hitam pekat seolah-olah menatap ke dalam jiwaku. Mulutnya terherut dengan senyuman mengerikan, menunjukkan gigi yang rosak dan berdarah. Aku dapat rasakan hembusan nafasnya yang dingin, menampa mukaku dengan bau kematian yang menusuk. Jantungku seperti hendak berhenti, tubuhku terasa kaku. Dalam sekelip mata, pandanganku gelap. Aku tak mampu melawan ketakutan yang menggila ini. Tanpa sedar, aku rebah di atas katil, pengsan dalam ketakutan yang tidak terhingga. Ketika aku akhirnya sedar, cahaya pagi menerobos ke dalam bilik.
tetapi seluruh tubuh masih kaku, seperti dihimpit perasaan yang berat. Bekas kuku-kuku tajam tergores pada lantai kayu dan bau darah masih sama-sama di udara. Aku tahu, walaupun pagi telah datang, kengerian malam itu akan menghantuiku selama-lamanya.